Assalamualaikum, saya nak share hari ni macam mana nak buat emulsifying cleansing oil. Kita selalu biasa dengan mendengar oil cleansing method, tapi minyak dia tak senang larut dalam air dan membuatkan kita sukar untuk membasuh lebihan minyak di muka selepas oil cleansing method. So ada satu cara yang boleh membuatkan minyak tersebut mudah larut di dalam air, memudahkan kita untuk membersihkan muka kita menggunakan oil cleansing method. Okey, bahan-bahan yang diperlukan adalah bekas kosong untuk letak ke semua resipi tu nanti. Bahan yang membuatkan minyak tu larut dengan air, iaitu polysorbate 80. Bahan ini boleh dibeli di Shopee, di kedai Take It Global. Dan 90 ml minyak pilihan kita. Di sini saya menggunakan minyak kelapa. Okay, apa yang kita perlu buat adalah letak 10 ml polysorbate 80 di dalam botol. ml. Okay, 10 ml. Dan kemudian kita terus letakkan minyak pilihan kita ataupun minyak kelapa yang saya gunakan. Kemudian tutup. Goncang agar sebatian tadi, kedua bahan itu sebati. Dah, itu saja. Anda boleh terus guna emulsifying cleansing oil ini terus. Dan satu lagi saya ingin ingatkan bahawa over time benda ni akan terpisah, tapi dia tidak mempunyai apa-apa kesan terhadap emulsifying effect tersebut. So apa yang anda perlu buat, just goncang macam biasa je dan guna seperti biasa. Okey, sekian, terima kasih. Okey, saya ingin cuba buat test keberkesanan. Ini adalah eyeliner. Ini adalah kita buat tadi. Okay, dan saya akan spray dengan air. So dia akan jadi emulsify. So nampak milky tersebut. Okay, alright, sahaja. Terima kasih.